Assalamualaikum. Hari ni Sifu langsir nak buat clearance sale untuk mesin butang. So kita akan dapat satu set mesin butang ni. Ada acuan saiz 50 dan juga butang 600 pieces kita akan bagi. Harga dia 350 termasuk postage. Dan ni butang ni kita guna untuk letak dekat ribbon, letak dekat bunga. So ada dalam 10 pieces sahaja lagi. Siapa nak cepat-cepat WhatsApp dekat link yang diberikan kat atas tu. Okay. Ada dalam 10 pieces sahaja lagi. Siapa pernah tengok cara guna mesin butang ni? Ni pasang. Lepas tu kat sini kita akan letak kain. So kita letak butang. Dah sorang-sorang tapi sebab tu tak boleh nak tunjuk demo. Sini letak kain dulu. Kita letak kain dulu. Lepas tu kita letak butang ni. Lepas tu ambil yang dia punya bawah ni. Kita letak kat tempat berlubang ni. Kat sini kena ada kain. Letak kain dulu ya. Lepas tu kita tutup. Then press. Tekan ke bawah. So lepas tu siaplah butang, jadilah macam ni. Okay. Clearance sale 350 akan dapat mesin butang ni, akan dapat di acuan 50 dan juga 600 pieces butang. Selalunya butang ni orang jual yang dah siap RM1 sebiji. Okay. Okay, tu je. Terima kasih yang tengok.